Abang. Ya. Yeah. Abang kau ada burger tadi? Dah dapat tadi. Abang ni dah dapat siapa? Yang ni? Berapa set bang? Lagi 2 set ni. Boleh bagi saya? Abang buat apa? Tak mendung. Betul kan tekan saya bang? Saya ni ada tengah tunggu awak semua. Tengah tunggu semua siap. Betul ke? Jujur ke tak ni? Awak tak cakap jujur sekarang ni. Awak tak boleh ni tau. Saya tengah tunggu sambil saya buka kes tadi. Okay. Siapa yang bayar saya ya? Saya tahu kali ni. Tu bang, tu bang. Yang tengah bergaduh tu bang. Abang kena. Oh, yang gaduh kan? Ya bang. Abang tak balik bang. Kau tak abang kena. Ya. 72. 8009. Saya bayar. Tapi saya bayar. Berapa tadi? 8? 8009. Berapa? 1500. 1500? Haa. Yang tu lah. Okay, terima kasih. Bye bye. Oh ya. Okay. Dah habis dah. Oh habis lah. Abang nak burger. Ni ni bang. Bang. Abang nak burger lah ni. Tak, saya nak jual kat abang. Saya lagi laju. Eh, apa saya lompat ni? Sebab saya ada banyak burger ni. Sama lah saya bang. Saya ada 7 set. Sekejap, awak lompat. Saya kena add waktu ada jemput. Kenapa, Wak? Wak? Okay. Okay ke? Boleh. Okay ke? Okay. Pergi mancing, boleh? Jom. Jom kita pergi mancing, eh? Jom. Angie. Jom. Oh. Berkawat satu-satu. Ada lima cerita tak? Ada. Apa lima ceritanya? Ada. Belakang ni je. Oh, belakang ni je? Belakang ni je. Aku tak ada benda lah tu, barang-barang dia tu. Ya, yeah, dekat situ lah nak beli. Okay, jom. Awak nak piggy bag? Ya. Yo, what's up? Cukup umur dengan eh, kau ada bot tak? Ada ni tak? Kau pergi lah tengok dulu tu, ada bot tak? Jangan, main tengok menu kat sini tak? Tak, nak, tunggu nak pergi bayar, dah bayar. Cepat pak. Pak? Let's ping dulu. Sugar. Mel dia macam pernah train ni dukung. Eh, buat dia macam tu Amni tu nampak tu dengan kasut dia gitu. Laju kan. Pelan-pelan Pak Spir. Comel juga awak ni sebenarnya. Abi. Comel je. Wak set ada barang. Ah, dekat depan ni. Kat sini. Oh, selalu mancing ke? Ha? Selalu pernah mancing ke? Pernah. Tapi dah lama dah lah. Saya set up mancing. Aduh, ramai orang ke? Ramai juga. Tak boleh naik boat pergi, tak boleh? Boleh. Eh, laju jalan. Ya. Yeah. Okay, saya sama ni. Beli apa ni? Fish bait? Cuba tengok dia ada jual apa. Dia ada fishing rod dengan fish bait je? Ya, betul. Ini lah. Ani, Ana mau beli. Fish bait ni beli berapa? Beli 50 je. Satu pun boleh. Not enough space in inventory. Sayang, inventory I full. Alma, saya pun. Burger banyak sangat, sayang. Lama. Sekejap, simpan ni lah, simpan weapon. Ha?
Eh, weapon tak ada, berat dia. Nak kena simpan apa? Hey, wang, terima kasih wang for the gift. Tak perasan siap gift. Makan, makan. Ni beli apa ni? Kat sini. Yang tu untuk macam jual ikan. Awak tengah jual lah. Tak, tak, tak. Saja nak tengok. Jom. Eh, itu cara tu satu pun. Ada tengok. Wonderful. Ada dekat Pasar Rabu. Nak pergi mancing. Jom. Okay. Lain, lain, lain. Kau daripada tadi lah cakap on the way, on the way. Datang ni tidak? Ya, yeah, masalah. Ya, yeah. Aku ni. Ha, datang sini, datang sini ni. Okay, baik. Mancing kan? Baik. Fishing rod ni beli berapa? Ya Allah, pergi makan lagi baru. Fishing rod ni beli berapa? Satu je, satu je. Satu je. Okay. Fish bait tu beli banyak. 50 ke 100 ke? Jom. Beli terjun ni? Beli kelabut ke sini? Beli terjun ni. Ma. Tu, apa ni? Eh. Eh, jap. Habis put saya. Saya ada, saya ada. Gomal, thank you Gomal. Terbaik Gomal. Shout out to Gomal guys. Dua-dua longkai. Eh, kita naik boat lah. Pergi longkai. Di mana? Kita pergi longkai jom. Jom, jom. Boat ni. Eh, longkai juga. Hmm. Jom, jom, jom. Longkai, longkai, longkai. Jap. Bang, abang nak burger ke abang? Saya nak kasi bang. Inventory saya full lah bang. Tak, saya nak burger kak. Gomal, thank you Gomal. Tangan-tangan. Ingat tangan Leo. Awak nak naik kereta yang awak paling sayang boleh? Saya letak awak sekejap. Barang ya, itu barang. Wah, thank you Wang for the gig. Thank you so much. Moga-moga rezekinya. Gigi longkai terus. Ha? Kalau dekat sini tak boleh keluar boat, semua kat longkai. So kita nak pergi dekat longkai yang boat punya tu. Yang tu? Ha? Kat mana tu? Di dekat area gym kalau tak silap. Gambar boat, gambar boat. Ha, gambar boat. Tengok gambar boat. Ha, okay. Aku menuju ke gym city eh? Okay, okay. Ha, dekat city betul. Alright. Ada bro. Ciao. Awak pakai seatbelt eh? Okay. Mahal ke? Mahal ke? Eh, betul. Mahal ke? Yeah, radio lah, radio, radio. Radio 143.3 eh. Haa, okay. Alright. Eh, wait. Dah gerak kat longkai. Boot. Radio check. Ya, awak tadi
bikin macam tu je dalam radio bila Aulia bercakap. Oh tak, tadi tu ni ada tetamu, so nak kena deal tadi. Lupa nak cakap kat awak tadi. Bunyi lah bercakap. Macam happy tak tadi? Sekali awak hilang. Happy tak tadi dengan Aulia? Happy. Eh tak baik awak ni. Jangan simpan lagi. Happy lah. Tak ada yang... Kereta boleh simpan sini ke? Mana boleh. Jep, nak. Buat apa dengan beg ni? Tadi saya nak simpan barang dekat awak punya kereta. Saya nampak ada beg. Beg yang berduri tu. Dua. Beg. Untuk apa tu? Oh tu. Apa tu? Dulu kan saya kerja AB Mic dulu sebelum ni kan. Oh, baca komen, baca komen Rin ya. Betul? Pick up betul lagi ni? Ha? Pick up betul bagi alasan? Tak ada gagap-gagap? You was maki? Ha? Ha? Cepat betul hari ni? Betul lah. Macam nak simpan kereta? Nak simpan dekat ni. Tak payah simpan, ambil kat longkai je. Ya, tapi barang saya ni. Nah, jom kita simpan. Jajak sebelum tak tu. Tak apalah. Tak ada barang penting kot ni. Sekejap, awak keluar kat dekat mana bud? Kena keluar kat tu, longkai kat depan. Boleh simpan kat situ kak? Hello? Kau dah sampai ke? Dah sampai dah. Cepat nak pergi simpan kereta ya. Kau kelobot nanti ambil aku kat tepi pantai ni boleh ke? Boleh. Alright bro. Alright. Dekat mana wak? Aku nak ambil longkai. Haa. Jom. Naik. Kereta tu kita letak dalam campak dalam air je lah wak. Boleh tak? Sekejap, saya pergi kunci. Buat ni berapa seat ni? Ni 4 slot. 4 eh?
Dah ambil teko tepi pantai. Eh, aku nak kelabut kan. Sekejap. Nak simpan je jenis kejap lagi kan. Senang kan. Tak ada. Oh, baik simpan dah. Alang kita kat sini. Boleh. Dekat mana? Kat atas. Oh, di atas ke? Mana? Apa ni? Ah, tapi awak naik. Di atas eh? Ah, naik kat sini. Ya, apa yang ber... Wak, simpan kat mana, Wak? Simpan dekat sana tu. Yep. Ujung sana. Wak, tolong. Tolong apa tu? Pandang sini. Kejap eh, kejap eh. Tengah si minyak, kejap. Okey. Oh. Duh, tak sedap hati ni guys. Eh. Kawin ni ikut ya pun gagal. Ha, tolak terus eh. Kat mana simpan dia? Kat mana simpan dia? Hujung tu, hujung kanan. Ay, pergi ambil teko jap tepi pantai. Aish. Okey, jap. Habis ni ada jap. Pantai depan gym eh? Cuba call dia jap. Okey. Eh, masuk sini. Bawa ke saya, Pak? Okay. Bawa tak apa? Okay. Yang saya bawa tak apa, Mek? Beri kunci. Dia bagi tek. Saya tak tahu, saya nama tu. Memang kita bawa banyak-banyak eh. Saya tak naik sekali je. Tak muat lah. Kan? Kat mana ni? Street. Okay, street. Masuk ni ke kanan. Street lagi. Wow. Kenapa tak ada nyanyi? Sebab ni kan yang... Oh, ye, ye, ye. Nak karo. Nak nyanyi. Bersama ku tak ingin jauh dari tinggal pertama. Mana ni? Oh, macam tu. Senya cinta. Aduh. Tak apa kau lagi ni. Jaga ni. Cinta.
Dia ambil teko. Dah, dah, dah ambil teko. Teko dah ambil. Ada ni tak ketak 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 ada. Ada, ada tak? Batang mancing tu. Kat mana ni? Jom, jom, ikut kawan, ikut kawan. Jom, jom, jom. Selalu nak bercakap malu-malu ni. Kenapa? Apa? Apa ni? Tak ada ombak. Mood ni. Jap. Kita ada satu unje. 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 Ni depan ni. Unje? Yang di depan ni. Oh, tukarlah lagu dia. Ah, lupa-lupa dia. Unjam. Ni unjam ni. Unjam tenggiri. Siakap dengan ikan mego. Gemah dia. Boleh bawa ke dalam apa? Nah, Rabu ni unjuk kau di sini ni. Oh, okay, okay. Mahu lagu kau tangan kan? Kita pakai ekor dulu eh. Dua ekor. Dah. Ya, ya, ya. Dah, ada satu spot yang dekat tengok training heli. Oh. Heli. Oh, nak nak try kat sana boleh juga. Ada ada unjuk juga. Ada unjuk heli. Ah, unjuk kapu sana. Ash tahu eh? Okay, kita follow Ash lah. Ash tahu. Baby Shark tak ada, Baby Shark. Ni ada ni. Ni yang ni ada. Ada. Bukan cakap Baby Shark, Baby Shark pun ada. Macam macam gerai sangat. Ay, dah, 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 dah. Jalan nanti dah awak ke? Air kita bawa dah ni, pelupis ni. Taiko ada. Taiko, air ada ni dengan Rupak Ipang. Taiko tak masuk radio. Taiko masuk radio. Menung ni. Nasib baik ada. Kat sini ke? Tak, tak, tak. Jom kita pergi. Nasib baik lah ada. Mana military base? Dekat training heli tu military base. Okay. Oh, jalan lah. Ujian tu jalan lah. Tak ada gap lah. Nyamu. Searching for a trail to follow.
me back to the night we met. And then I can't tell myself what the hell I'm supposed to do. And then I can't awak panggil ke? Tell myself. Sedap lagu. Not to ride along with you. Blushing ke siapa yang blushing ni? Oh, tiga kata. Dari mana ni setapa? Nyak ni. Eh, ada. Oh, dari mana pun mendak? Dah, ada. Yang mana yang awak mendak nyak? Dah. Gitu. Jom sini, dah. Duk, duk, tak dengar. Sini ke? Sini ke? Eh, orang tua ni. Eh, tak kosong ke kau? Ah, so, okay. Mana ni? Mana ni? Ibu tak ikut, ibu busy. Sini boleh, sini. Macam mana cari tu, boleh ajar tak? Cari apa? Mancing. Senang je. Sekejap, cari pot dulu. Cari, cari. Sini depan boleh? Tu okey kat depan tu? Mana? Eh, depan tu okey juga kan? Dekat dekat pondok tu. Oh, kat pondok boleh. Oh, dia tak ada atas boot. Atas, atas boot. Atas boot eh. Atas boot pun boleh. Nak mana boleh. Cepat sikit atas boot. Ah, boleh. Bawa kat sini ke. Macam mana cara dia ni? Okay. Letak dia dekat nombor. Dekat nombor. Sekejap. Man, bukan tadi petak. Tadi anak you pun ajak pergi fishing ke? Apa dia, Wik? Tak dengar? Ingat tak? Cakap. Tadi kan, Alia pun nak ajak pergi fishing. You. Padahal kau boleh dah ni. Kalau Alia tahu, mengajuk eh. Apa dah ni? Apa dah ni? Okey, sekarang ni, awak mancing. Dapat seekor. Saya makan. Ada fishing rod. Apa? Ada fishing rod. Oh, ya. Yeah. Ya. Yeah. Nah. Demo sign kau ke? Main sini ke? Awak tahu tak? Tadi Aulia ajak saya mancing. Bisa? Saya pun... Masalahnya tentu saya nak jumpa Sally. Masa saya nak mancing. Saya pun tak pandai mancing. Dia cakap apa? Saya risau dia merajuk. Apa
siapa nanti saya pujuk eh. Kalau dia tahu ni. Apa pembisian apa? Pembisian? Hmm. Nanti nak dekat begitu eh. Okey. Masalahnya dia nak beli road ni. Ada paus saya. Haa, macam tu lah. Tak pernah risik begitu. Bila saya dengar je dia tak ada road, dan saya pun wih, besar ni kan. Oh, we can get kicked. Fah, 10 saat lagi, Fah. Sepuluh saat Melayu ada ni. Slot eh. Iman eh. Hai. Yes, ikan apa tadi di sini? Boleh. Ikan cakap. Cakap. Saya rasa ada orang lebih kepada nak buka kes daripada mancing. Oh, no. Apa tu? Jahar kot. Gak dia? Tak ada gapo. Kecap dia habis ke? Ada gapo, tak ada gapo. Tak ada atas kok. Oh, oh, iga ike tu, tu iga ike. Oh, si. Apa? Saya penat mancing, saya nak tangkap pakai tangan je boleh tak? Boleh. Je, Dema ada niat tu jahat, tak baik ya. Gana-gana. Dia memang dia niat tak bahaya je. Teko okey ke teko? Tak apa Haji. Nak tahu kamu pergi wajak. Pasal bebok. Lepas hikir aku. Eh, pasal bebok. Tengah aku nak dah Haji. Jangan buat jahat itu. Aku nak tahu. Kau sampai kahwin. Kahwin dengan jahat ni berpisah tiada. Yalah dah. Tapi ni baik dah ni kahwin ni. Okay, baik dah tu kan. Dulu. Dulu jahat lagi dulu. Ada yang
Okay, dapat ni, dapat ni. Oh, dapat ikan. Okay. Nampak tak tadi? Nampak. Dia tunggu tarik kita nanti guys. Hari ni awak tak tengok duit saya tinggal berapa? Oh, lupa tak boleh tengok. Kita kan saling trust each other. So, awak bagi tahu je berapa? Berapa eh? Dia dendam ni, dia dendam. Tak lah. Oh, okey gitu. Ya, okey. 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 Tadi kerja macam ni kerja tadi, okey. Tadi kan saya cerita lah. Tadi saya masih kerja ni. Oh, ya. Oh, lah serabut tadi eh. Tapi tak adalah. Tak serabut sangat pun. Dah je gurau-gurau. Belah sana. Wah, belah sana Sandy Shaw kan? Tu, sana. Belah sana Sandy Shaw kan? Betul. Dia kata Sandy Shaw apa? SS kan? SS. Sandy Shaw. Nak marah. Nak marah Sandy Shaw pun tak boleh. Sebab saya pun Sandy Shaw juga. Masalah kan saya. Awak Awi? Ya. Awak okey kan dengan saya kan? Pancing okey. Tolong lah pancing. Angie. Angie. Ah, dapat dah. Awak ni kerap sangat ni. Astaga. Ha? Angie. Awak 90% dalam ABRP sekarang kan? Kalau dia diam bukan menang. Astaga. Malik lah. Eh, Zahar. Ya, betul. Ni, function benda ni apa ni? Apa namanya ni? Skill fishing reel ni? Ya, skill fishing tu apa dah? Sampai sekarang aku tak tahu. Aku baik tak berada tadi. Dua program. Oh, dia kena cuba lah. Dia tak boleh pakai. Mahal lah. Oh, besar ke bagi free. Macam nak pakai? Jangan bagi free kat orang mahal tu. Bagi cerita 3M lah. Ribu lah. 3M, 300 ribu. Macam tu. Serius tak? Apa? 300 ribu, 200 ribu. Ay. Tak adalah. Aku bagi free kat benda tu. Eh, teka mana teka? Teka kuat menu. Tidur tu. Teka kalau dia tak ni kat ni. Ni. Dia banyak menu lah. Kalau dia tak ke udara lagi ni. Dia sempat kawal lah. Oh, dia tak ni kah? Dia tak ni kah? Tak buka TV ni? Tak, tak. Tak, TV rumah dia pun lah katanya. Oh, ya kah? TV kena curi. Dia curi kau ke? Sepon meh. Tak ke ni? General dah tu, Pak. Dia tu, Pak. General dah tu. Ada tu.
Memang dia ada. Dia gini lah. Dia cuk. Ha, dia bider dia tangan. Oh, dia tak nak kita agak jelak tu. Kalau orang demo ada denda-denda dengan dia nak marah dia boleh lah. Janji. Mana boleh ikat ular ni bila ikat kapu ni. Lubuk kapu dah ni. Yeah. Okay, haruan tasik. Oh, patut dia. Dia tutup PC dah tu. Kalau dia tutup PC. Shut down tu. Bukan shut down, tutup pelak. Tutup pelak. Dah ada tu. Astaga. Sebab tu aku ya, kalau meneng lah ni. Bukan meneng. Dia tak ada masa. Dah tu lah kau cakap tau. Yalah tu. Kenapa dah benda lah tu yang keluar eh? Dengar cerita ha. Dengar cerita 100k dah ha. Yalah. Ha, dengar cerita. Ngaruk tu. Kepiti tu. Boleh aku beli bagi spare part. Eh ada nak makan? Dah. Nak benda demo jual kereta eh. Dah, nak bayar hutan tempe ni. Dia ambil dua batu ke dia kemarin. Oh ya. Ya, hutan tempe. Kita ambil serati kita nak saya tu jual sikit mata. Kita ambil ni dua batu ke dia kemarin. Nak tinggal sebuti. Kereta ke apa? Dah. Jual dah kereta. Kereta jual dah. Nak bayar lah. Dia mau jual kereta gapo? Oh, oh Supra. Supra Braille. Sebenarnya abis tu nak akak tu. Kalau ada duit akak tu. Supa kan? Rasa duit dia dengan 200 kat ni. Mel, bukan menung ke Mel? Eh, tak lah. Awak nanti kita tinggal lah bot ni. Saya malas nak naik isi minyak. Itu kalau ada yang tinggal tak ada? Ada tapi biar je lah nanti. Tak apa tak apa. Isikan kasih sayang kepada saya. Jawab pusing-pusing awak. Isikan kasih sayang kita saya tak bagi kau. Eh tak ada. Macam tu. Mana bang? Pen ni pulak. Untuk pen ni pulak kan terai. Sini macam tak dapat kan. Nanti dulu. Nanti dulu meh. Meh nanti dulu meh. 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 Nanti dulu, nanti dulu. Nanti, nanti dulu. Oh, teku. Eh, tak. Tak ada, dah. Dua, dua, dia tidur. Tak apa, kau tinggal dapat dia. Ikan siakap, ikan. Sini tak ada ikan ni, main air juga ni. Dia panas ni. Bawah getuk, bawah getuk. Tetapi tak ada kalau. Situ kalau ikan gun ni. Meh, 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 meh. Meh. Kenapa air cetek ke tu? Ish. Kalau macam ni, dia tak ada Allah ke kat ni? Kalau depan dia tumpu cuma Allah tu. Di dalam bot tapi ya betul. Oh, ni ada fikirannya dekat awak. Ha, ya. Betul tu. Fikiran dia dekat awak. Betul bah. Ya betul. Saya cakap. Jasad ada dalam bot tapi fikiran dia dekat awak. Macam mana tu? Cuk bagi tahu saya. Fikirannya dekat tu. Macam mana saya nak handle benda ni? Cuk bagi tahu. Saya duduk macam ni, saya gelisah. Saya duduk macam ni, saya gelisah. Cuba beritahu saya macam mana. Cuba beritahu. Saya nak cakap, saya segan. Ah, saya tanya awak, macam mana nak buat?
hidup macam ni saya gelisah. Hidup macam ni saya gelisah. Saya gelisah. Macam mana? Saya tukar sampai hidup macam ni. Gelisah. Macam ni. Saya tak belakang pun saya gelisah kak. Macam ni. Cuba itu saya macam ni. Awak tak jawab. Well, kita orang sangkut. Awak je. Yeah. Macam ni nak buat? Gelisah ni macam mana? Cuba kita. Ya, betul. Kau sangkut tu. Kau sangkut ke? Tengok dia tak layan kita. Apa tak nak layan? Apa? Orang nak pergi ni lah. Korang tak nak nak pulang apa lah. Tak ada layan tak apa. Kau balik. Tak apa awak. Tak nak layan saya tak apa. Selamat. Jom. Ya. Ya, ya, ya. Ya Allah, kenapa? Allah. Naik, naik, banyak, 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 banyak. Duduk. Tak, kita sangkut. Sabun. Jangan kiri, jangan kiri. Ya Allah, tertinggal pula dah. Macam-macam hal dia. Main nasi lagi? Ada? Tidur belakang dah bawah. Tidur belakang dah. Eh? Ada? Sini-sini, Ash. Boleh ke? Sekejap saya kira awak. Ui. Samjo tum bhi mujhse pyar kar lo. Tak, awak anchor tak betul ni. Bergerak lagi ni. Oh, tak. Ah. Ah, boleh dah. Boleh dah, boleh dah. Nama saya. Lepas dah ikan saya. Apa dia? Lepas ikan saya. Ah, tak boleh pergi awak. Pancing lagi eh. Apa, terlepas ikan, jangan terlepas jirafah air je. Betul. Betul ni? Betul. Oh, awal bagai jatuh anda yang marah suruh. Terlepas. Betul juga.
sejuk. Tak apalah, saya rasa esok nak kena minta dekat jenis ke apa ni. Nak bagi cepat ni. Ya, macam mana nak bagi? Ajit call agensi tu. Ajit call agensi tu. Boleh tu dapat dengan agensi tu. Boleh tu. Wah, betul. Boleh. Mahal lah tu. Kena semua masuk agensi tu. Korang masuk ke? Masuk lah. Saya tak. Saya tak. Oh, saya pun tak. Oh, saya tak. Saya macam bisik pintu je yang jalan. Dia tak apa man. Sebab dia just. Ya, oh je kau ni Ash. Berapa ikan apa dah awak? Gamat. Awak dah berapa ikan? Berapa ikan dapat? Gamat ikan juga ni kau. Cuma tak nampak macam ikan. Awak, saya tanya awak ni dah berapa ikan dapat? Suara selur lah. Slow ke? Sekejap, saya cuba. Wah, awak nak awak? Fik, Tak apa, nak dua orang ni atas buk ni, awak tahu. Saya nak mesuak tu, awak. Yang jelas satu. Ah, saya ada. Satu hari dah tidur. Wah, kalau awak gerak, saya yang kena, bukan awak. Dah dua hari awak saya kena. Apa jadi? Dah awak tinggal saya awal sangat, saya seorang lah. Ya, dah malam ni saya ada kan? Ya, yeah, ni awal-awal. Marah, sayang. Oh, marah tanda ni sayang. Ni. Awak nak tengok siapa main gitar tak? Ya Allah, tengok. Terima kasih. Bocah. Awak ready? Boleh? Ready? Sure? Sure. Dengar tak? Sekarang dengar tak? Dengar. Yeah.
disco eh. Kau tak sedap ke Wak? Tak sedap apa? Eh bukan tak, tak sedap apa je. Padu ke? Padu eh? Haa Angie? Ya Allah. Eh buat macam ni lah. Eh jangan. Astaga. Eh, saya rasa baru sekarang saya rasa macam Wak. Ya. Saya ada hadiah untuk Wak. Oh. Rasa Wak. Macam Wak. Kenapalah hati kena ban ni? Oh, Wak. Saya ada hadiah untuk Wak. Apa dia? Mana nak tengok? Eh, ada gambar ni? Tak ada gambar. Aku bengong set ni. Nanti set ni tak reak. Oh, gila lah. Tobak eh. Aku nak baru benar set ni. Eh, tak reak lah set mu ni.